Pengambilan pekerja asing dalam subsektor perkhidmatan seperti dobi, tekstil, tukang gunting dan tukang emas yang dibekukan sejak 2009 bakal dihentikan. Dasar semasa membenarkan penggantian pekerja asing bagi subsektor tersebut turut dihentikan dalam tempoh 3 tahun secara berperingkat mulai 2019 hingga 2021. Itu antara persetujuan yang dicapai dalam mesyuarat jawatankuasa bersama antara Menteri Dalam Negeri dan Menteri Sumber Manusia mengenai pengurusan pekerja asing kali ketiga bilangan 2 2019 di Putrajaya. Tan Sri Muhyiddin Yassin dan M. Kula Segaran dalam kenyataan bersama selepas mempengerusikan mesyuarat tersebut berkata, justifikasi penutupan berdasarkan keutamaan penggajian rakyat tempatan dan fokus kepada sumber-sumber ekonomi yang lebih memberangsangkan. Mesyuarat turut membincangkan dua cadangan oleh Kementerian Pengangkutan dan memutuskan supaya Institut Maklumat dan Analisis Pasaran Buruh Ilmia melaksanakan kajian lanjut bagi menentukan keperluan penggajian pekerja asing di bawah subsektor gudang darat. Berdasarkan hasil kajian, kerajaan akan menentukan semula agensi kerajaan yang bersesuaian sebagai agensi kawal selia AKS bagi subsektor berkenaan. Turut diputuskan permohonan pekerja asing sebagai pemandu penggerak utama di Westport dan Pelabuhan Tanjung Pelepas dipertimbang mengikut prosedur sedia ada. Prihatin dengan masalah pengusaha sawah yang menanggung kos operasi lebih tinggi pada masa kini, kerajaan juga bersetuju meluaskan skop tempoh kemasukan pekerja asing di bawah Pas Lawatan Kerja Sementara PLKS jangka pendek untuk sektor pertanian khusus bagi tanaman padi untuk tempoh 6 bulan. Turut dimaklumkan, Kementerian Sumber Manusia kini dalam proses rundingan terakhir dengan Kerajaan Bangladesh bagi menangani situasi industri sarung tangan getah yang sedang mengalami masalah kekurangan tenaga kerja.